Jom kita buat cinematic shot bersama dengan Viltrox 56mm f1.7 untuk e-mel Sony. So basically focal length sekitar 50 ataupun yang ini 56mm ini adalah focal length yang orang kata apa, ambil je focal length ini automatically cinematic adalah disebabkan kita boleh zoom sikit dan dia punya background agak compress. Dan penawaran harga dulu kita ada model Sony yang lebih kurang 50mm dan sangat-sangat murah untuk f1.8. Now ini adalah tahun 2024. Aku boleh cakap Viltrox 56mm f1.7 ini adalah choices yang terbaik dan korang tak payah pun beli second hand, sebab untuk first hand sahaja harga lebih kurang 600, lebih kurang macam tu. Dan make sure dapatkan daripada Vphoto yang sponsor aku this particular awesome lens, okay? Dan dia punya filter size depan dia pakai 52mm dan berat dia hanyalah sekitar 170 gram. Aperture f1.7 sehinggalah f16 dan minimum focusing distance adalah 0.55 meter, which okay lah, tapi untuk macro shot dia memang agak barai lah. I wouldn't say itu adalah yang terbaik untuk lens ni, tapi lens ni memang sangat sesuai untuk orang-orang yang memang suka lens yang ringan dan memang portable, senang nak dibawa lah, senang cakap. Dan memang sangat sesuai lah when it comes to nak buat single portrait punya gambar, nak ambil gambar-gambar kawan, nak buat gambar event, nak buat gambar wedding. Ini adalah kekuatan utama untuk lens ni lah. So memang no doubt about that. Dan juga lens yang sangat ringan dan kecil memang membantu lah when it comes to the portability side. And then bila compare dengan Sony 50mm f1.8 yang ada OSS, memang kita akan nampak lah gegaran memang sangat cun pada Sony, betul. Daripada segi gambar pun sebenarnya lebih kurang sama sahaja. Tapi apa yang aku rasakan, Viltrox ni dah makin kurang purple fringe nak dibandingkan dengan Sony 50mm OSS ni. Daripada segi autofocus pun sangat sharp dan lah, dia ada focus hunting sikit je. Dan so far okay, very accurate. So memang tak ada apa-apa isu lah. Cumanya kalau korang tengok next video ni, korang kepati akan ada autofocus noise. Dan for sure, signature Viltrox ni, kelebihan dia adalah kalau ada apa-apa orang kata firmware update, korang boleh update dekat dalam USB-C ini saja, which memang sangat convenient lah. Dengan price yang sangat murah, Viltrox buat macam ni memang dia menang lah. Okay, cumanya sedikit cons daripada segi autofocus noise dia tu. Kalau korang gain kan korang punya audio dalam editing, mungkin korang akan dengar. So aku galakkan sangat untuk korang gunakan external mic, seperti contoh wireless mic ke ataupun shotgun mic, untuk kurangkan sikit bunyi dia. Tapi aku boleh cakap bunyi autofocus dia tu tak seteruk Sony 50mm FE f1.8. Itu memang lagi teruk lah. Itu memang lens tahun 2010-2011. Now tak teruk sangat lah. Cumanya bukan sekadar korang boleh dengar sikit dalam editing, tetapi korang pun boleh rasa semut-semut kan bila korang buat fokus jauh dengan fokus dekat. Itu je lah. So kalau korang nak dapatkan this particular awesome product, aku lekatkan video description lah. Pergi kat link description, tekan kat situ, korang boleh beli kat situ. Thank you sekali lagi Vphoto kerana sponsor untuk aku buat video review ni. Okay, itu saja daripada aku. Apa lagi you guys tak tahu gunakan video ni 3 video setiap korang boleh je orang komen bawah supaya aku boleh buat video upon request juga. Itu saja daripada aku. Aku Cikgu Ulwan, sampai lagi. Saya Tan.